Okay guys, hari ni kita bercerita tentang satu topik yang agak panas dekat uh, Social media uh, Sekarang ni iaitu pasal BNPL lah Buy Now Pay Later Yang baru-baru ni kalau kita tengok ada satu berita yang mengatakan bahawa uh, Dekat BNPL ni tidak lama lagi Sesiapa sahaja yang menggunakan fasiliti ni orang akan dikenakan tapisan kredit lah Maksudnya orang kena dipastikan lah betul-betul layak Baru dapat menggunakan sistem BNPL ni Which is pada saya satu langkah yang yang sangat baik daripada kita terus buka pintu ni seluas-luasnya untuk orang uh, memohon sesuka hati menggunakan fasiliti, fasiliti ni sesuka hati yang akhirnya akan uh, menyebabkan mereka terperangkap di dalam masalah kewangan jadi ada setengah orang ni yang dia tak bersetuju dengan saya lah dia kata kenapa kita nak uh, haramkan BNPL ni saya boleh buat duit daripada BNPL Okey. now saya mengaku eh ada setengah orang yang pandai dia boleh buat duit daripada facility BNPL ni. Okay. So sebagai contoh dia menggunakan facility BNPL ni untuk dia jadikan stok berniaga. Ah okey. So cuba bagi contoh eh. Dia um, dia beli stok tu contohnya dengan total cost of RM5000 dia punya margin untung adalah sebanyak 30% and then dalam masa 2 bulan dia boleh habiskan jualan ni so means that Uh, dia dapat 6500 ringgit dan dia ada baki 1500 ringgit pada bulan ketiga so dia bayar BNPL tu pada bulan ketiga dan dia still ada baki 1500 means that dia ada untung daripada dia buat pembelian melalui BNPL tu which is true tapi kita kena fikir juga berapa ramai orang yang pandai buat macam ni dan juga berapa ramai orang yang ada tractions di dalam sales untuk dia orang pastikan bahawa dia orang boleh habiskan dia orang punya stok tu dalam masa yang tertentu. Sebab obviously bukan semua orang boleh buat macam ni. Unless kalau you betul-betul confident, you rasa you boleh settlekan you punya sales tu dalam jangka masa tertentu then you boleh buat duit daripada situ. Ini memang benar. Tapi kita bercakap dalam konteks majoriti di mana kebanyakan orang yang menggunakan facility ataupun skim BNPL ni Diorang menggunakannya adalah untuk membelikan barang-barang yang mempunyai susut nilai yang tinggi. Sebagai contoh macam handphone, gadget, baju dan sebagainya ataupun apa jualah yang bila mereka beli tu liabiliti mereka akan meningkat bekas susut nilai mereka. Susut nilai yang ada pada barang tu naik dan mereka membeli BNPL ni tanpa sedar itu sebenarnya adalah sejenis liabiliti. Kalau dia orang tahu dia orang boleh menggunakan itu sebagai sejenis yang boleh meningkatkan dia orang punya aset is okay. Tapi pada hakikatnya bukan semua orang pandai, bukan semua orang boleh berniaga. Okey. Majoriti yang menggunakan BNPL ni adalah mereka yang membeli barangan yang akhirnya akan mengalami susut nilai yang tinggi dan mereka akan menjadi lebih miskin daripada sebelumnya. Ha, ah, okey, that's why saya agak kritikal dengan BNPL ni tapi bukan bermaksud saya anti kepada pinjaman tidak. Saya anti kepada pinjaman yang menyebabkan korang punya liability meningkat. Ha, tapi kalau korang boleh buat pinjaman tu yang boleh menyebabkan korang punya aset naik is okay. Sebagai contoh macam tadi saya cakap tu ada orang mungkin dia pandai dia gunakan sebagai dia punya stock business dia dia boleh jual dalam masa yang tertentu then it's okay. Tapi kalau kau orang tak buat tak pandai cara macam gitu, kau orang hanya akan meningkatkan liability. Lagi satu contoh, kau orang pergi pinjam duit bank, kau orang buat professional certification, professional qualification. Contohnya macam um CFA Chartered Financial Analyst, uh, apa ni, sijil perakaunan yang professional, then bila kau dapat uh, kelulusan tu, kau boleh gunakan untuk naikkan kau punya gaji. Jadi itu adalah jenis aset pada engkau. Yang saya tak suka, yang saya tak support adalah bila kita pinjam, kita naikkan kita punya liability dan bukan kita punya aset. Dan percayalah saya cakap eh, majoriti orang yang meminjam menggunakan skim BNPL ni, dia tak tahu pun bahawa itu sebenarnya adalah sejenis liability. Dia hanya berminat untuk menggunakan fasiliti itu sebab dia rasa dia boleh. Duit dah ada. So kenapa aku tak nak spend? Manusia memang ada sikap macam itu. Kalau dia ada duit, selagi dia ada duit, dia akan spend, spend, spend dan spend. Baik. So that's why kalau kita tengok eh dalam satu laporan eh yang sebelum ni kalau tak salah saya dikeluarkan oleh Menteri Kewangan Kedua dekat Parlimen eh dia cakap apa tau? Dia cakap BNPL mengenal, mengalami satu peningkatan yang ketara eh pada separuh masa kedua 2024 kepada 7.1 bilion berbanding 4.9 bilion pada tahun sebelumnya. So dia naik daripada 5 bilion kepada 7.1 bilion means that semakin ramai orang yang masuk ke dalam BNPL. Ah, okey. So kenapa dia orang masuk ke dalam BNPL? Obviously dua sebab. Yang pertama sebab tidak ada tapisan kredit. Sekarang ni baru kita dengar akan ada tapisan kredit. Tapi Obviously sebelum ni memang tak ada tapisan kredit means that siapa-siapa pun boleh mohon. Siapa-siapa pun boleh gunakan facility BNPL ni. Yang kedua pula ramai yang menganggap bahawa ni penting eh adalah lebih baik mereka gunakan BNPL berbanding menggunakan pinjaman bank sebagai contoh kad kredit eh kerana dia punya interest yang dikenakan dalam BNPL ni lebih murah ataupun zero interest berbanding kad kredit. So, kenapa aku nak kena guna kad kredit yang charge aku interest berbelas peratus? Lebih baik aku gunakan BNPL yang uh, dia punya interest dia zero. Betul tak? Uh, so, disebabkan inilah dua benda ni adalah penyebab utama kenapa makin ramai orang yang masuk ke dalam BNPL. Right. So, saya ada satu pandangan mengenai BNPL eh. Baik. So ramai bila saya cakap macam ni ramai orang kata, tuan, tak payah, tak apalah. Pakai je BNPL because lebih rendah tuan daripada gunakan kad kredit betul. Okey. Tapi saya nak cerita dengan korang satu benda eh. Ini apa yang saya akan saya nampak pada masa akan datang. Mungkin saya silap, mungkin saya betul. Tapi this is benda yang saya nampak bakal berlaku pada masa akan datang. Okey. So you see eh. You tak pernah rasa ke ataupun you tak pernah terfikir ke okay? kenapa dia tak kenakan interest macam mana bank kenakan interest okey tidakkah kita rasa ini adalah sejenis insentif untuk platform-platform online ni menarik kita menggunakan BNPL okey Tidakkah kita rasa ini adalah sejenis insentif yang mereka sediakan untuk tarik kita? Kalau dia orang tak dapat nak offer satu servis yang lebih baik daripada sistem perbankan tradisional, kenapa kita nak gunakan BNPL? Betul tak? So, dia orang tidak ada choice untuk menarik kita masuk ke dalam BNPL. Dia orang kena sediakan satu perkhidmatan ataupun sejenis skim yang lebih baik daripada sistem perbankan tradisional. So, diorang tidak mengenakan interest seperti mana yang dikenakan oleh bank. So diorang kenakan apa? Diorang kenakan charge lewat bayaran dan ada yang setengahnya mungkin mengenakan administration fee tapi dia tidak setinggi bank. Now, sejauh manakah? Ah ni soalan dia eh. Sejauh manakah engkau orang yakin bahawa zero interest ni akan berkekalan? Ha hmm. Okay. Sejauh manakah engkau orang yakin bahawa dia akan berkekalan? Okay. Kalau engkau orang ingat sebelum ni ada satu platform uh, perniagaan online eh yang mana uh, dia menyediakan free shipping. Ingat tak? Uh, free shipping. So penjual suka, pembeli pun suka. Free shipping. Sampai satu masa dia tarik free shipping ni. Ramai-ramai yang menggoyan. <laughs> ingat tak? Ha, kalau siapa ingat, tingatlah. Ramai-ramai yang bising pada masa itu. Now, what exactly I'm trying to say is that you see eh, this is the normal characteristics of tech companies. Tech companies ni, dia akan memberikan korang satu insentif untuk diorang tarik users. Okay, diorang nak tarik users ni ke dalam dia orang punya platform dia orang kena bagi orang insentiflah dan insentif ni adalah jenis pelaburan yang dia orang kena buat untuk tarik users masuk so dia orang tarik users dengan cara bagi insentif pada masa dia orang dah nampak bahawa users sudah cukup banyak dekat platform dia orang yang menggunakan BNPL dia orang akan boom start kenakan interest This is the characteristic, the normal characteristics of tech companies. Bergantung kepada users. Pada masa dia kenakan kau interest, pada masa tu kau punya jumlah pinjaman kau dekat BNPL ni sudah banyak. Katakanlah 10000 Kau tak? Sebab manusia ni eh, bila dia ada peluang spend duit, okay, dia akan spend. Selagi boleh spend. Dia akan spend. Keep spending. Okay, dia tak perasan benda tak. Dia akan cakap, tak apalah. Tak ada interest buat. Zero interest. Aku aku bayar je lah. As, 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 long as dia, uh, selagi dia, apa ni, uh, bayar pada masa je. Okay. Dia spend, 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 tanpa dia sedar, satu hari nanti dah akan sampai RM10,000. Now, dia spend dekat BNPL ni RM10,000. Pada masa yang sama, dia pun ada hutang kredit kad RM10,000. Pada masa BNPL ni charge interest. Pada masa itulah ramai orang-ramai orang akan terciduk. Ha <laughs> ah, okay. Pada masa itulah ramai-ramai orang terciduk. Ingat eh. Jerat tidak pernah lupakan pelanduk. Pelanduk lupakan jerat. Okey. Ah, okay. Ah. Korang ingat pada masa tu, adakah bank negara boleh stop diorang daripada kenakan interest? Eh, this is market-based economy, babe. So, provider-provider ni akan start kenakan interest and they have their own reasons why they are doing that and we users have to pay. Kita pada masa tu, kita dah tak boleh lari because kita dah memang dah gunakan facility BNPL ni dan below the interest so means that kita punya financial commitment pada masa tu akan meningkat dengan ketara sekali. Pada masa tu kita nak salahkan siapa? Kita nak salahkan siapa pada masa tu? Pada masa tu kita hanya boleh salahkan diri kita sendiri dan percayalah bila benda ni berlaku pada masa akan datang ramai-ramai akan buat konten marah. <laughs> kalau kalau you all tanya saya I'm I'm not confident at all that this system where they offer zero interest is going to be permanent. Dan kalau kita tengok um uh, cakap tu uh, industri punya pergerakan. Okay, you all buat research sikitlah eh. Ada dekat negara-negara lain yang mana dia orang dah start kenakan uh, BNPL ni interest bearing. Uh, okay. So, It's up to you lah Kalau tanya saya Saya tak galakkan Orang pakai BNPL Saya lebih suka Kalau you all Ada komitmen dekat bank For example Okay You Settlekan Pinjaman dekat bank tu dulu Ke uruskan You punya credit card ke You ke And then Barulah you pergi ke BNPL That's okay Tapi masalahnya Ramai orang yang dah ada Pinjaman Dekat bank Either dia orang Buat personal loan ke Ataupun credit card ke Ataupun pinjaman Kereta ke dan sebagainya tapi dia orang tambah lagi dengan BNPL just because dia orang rasa kos untuk meminjam dekat BNPL ni lebih murah. Dan guys, kita kena tengok eh bahawa kalau kita baca berita eh uh, dilaporkan bahawa 73% pengguna BNPL ni adalah daripada B40. Daripada B40 guys eh. Korang bayangkan bila BNPL start charge interest, apa akan jadi pada B40 ni? Apa akan jadi guys ah, okay. So that's why saya Remind you all Saya ingatkan you all Berhati-hatilah okay. Kalau kata you Nak juga gunalah BNPL ni pun Kawallah you punya perbelanjaan Jangan sampai terlebih belanja Jangan kita Selagi ada selagi, kita, selagi ada kita nampak ada duit yang kita boleh spend Kita spend Tapi The fact is that Manusia memang cenderung untuk bersikap macam itu Selagi dia tidak mungkin tak pernah merasakan Yang dia pernah terperangkap di dalam satu masalah kewangan. Saya saya cerita kisah saya sikit eh. Dulu masa saya zaman muda, saya pun pernah berhadapan dengan masalah kad kredit. Seriously. Tapi saya berjaya keluar daripada situ dan pengorbanan untuk saya keluar tu memang satu benda yang sangat um, serius jugalah. Okay? Dan apa yang saya nampak adalah, kita hanya boleh keluar daripada masalah kad kredit ni seandainya kita berjaya meningkatkan kita punya income berganda-ganda. That is the only way. Kalau you tak dapat meningkatkan you punya pendapatan, you tak dapat nak meningkatkan you punya income berkali-kali ganda, susah untuk you keluar daripada perangkap kad kredit. Saya berjaya keluar disebabkan saya berjaya multiply saya punya income. That's why saya boleh keluar dan saya tidak lagi bergantung kepada kredit kad. Okay. Even sekarang bank still offer saya credit card, saya cakap minta maaf je lah. <laughs> saya tak perlukan. Okay. So guys, berhati-hatilah. Okay, berhati-hatilah dalam menggunakan BNPL ni. Ya, yes, saya faham ada orang yang boleh buat duit daripada BNPL tapi majoritinya adalah orang yang menggunakan BNPL ni untuk membeli barang-barang yang mengalami susut nilai yang tinggi. Jadi pada masa itu, ada kemungkinan bahawa mungkin ramai yang akan berhadapan dengan masalah kewangan terutamanya B40. Orang-orang yang kaya guys, yang yang super rich ni, dia orang pun pinjam duit. Okey. Tapi dia orang pinjam duit bukan untuk naikkan liability. Dia orang pinjam duit untuk naikkan aset. Itu beza dengan kita. Dia orang pinjam duit untuk buat margin financing beli saham. Dia orang pinjam duit untuk beli property supaya dia orang boleh naikkan lagi dia orang punya kekayaan. Kita orang miskin B40 kita buat pinjaman untuk naikkan kita punya liability. Sebab itulah orang kaya menjadi semakin kaya, orang miskin jadi semakin miskin. Okey, kalau kau orang buat pinjaman, naikkan kau orang punya liability, kau orang sebenarnya menjadi semakin miskin. Tanpa kau orang sedar Korang telah memiskinkan diri sendiri. Alright. So, sama-sama kita fikirkan, sama-sama kita renungkan. Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kepada korang tu yang masih belum lagi subscribe saya punya YouTube channel ni, korang subscribe lah kan. So, bila korang subscribe, saya ada semangat nak buat video yang lebih banyak lagi pada masa akan datang. Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.